rahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bertemu kita bertemu lagi kita dalam mata pelajaran sains tahun 3 tajuk pen, pencernaan okey kita mulakan okey sebelum tu kita kena tahu apa itu pencernaan okey pencernaan ialah proses menghancurkan makanan menjadi cebisan kecil dan nutrien dapat diserap oleh badan. Okey, kita ulang sekali lagi. Apa itu pencernaan? Pencernaan ialah proses kita menghancurkan makanan menjadi cebisan yang kecil dan nutrien dapat diserap oleh badan. Okey. Kita akan pergi seterusnya iaitu urutan aliran makanan. Okey. Bila kita makan, okey, makanan tu akan pergi ke mana dulu? Ha. Contohnya macam kita masuk kelas. Macam antum tajah tiga adalah tingkat atas sekali. Ha. Jadi macam mana, ha. apa dia urutan dia? Kita akan pergi ke tingkat pertama dulu. Ha. Bahagian bilik guru tu kan tingkat pertama. Lepas tu baru tingkat kedua. Antum naik tangga tingkat kedua. Ha. Itu ha, dajah dua. Lepas tu baru antum naik tangga yang ketiga baru dajah tiga. Ha. Jadi macam tu juga makanan yang kita makan. Makanan kita makan, kita kena tahu urutan dia. Ah ha, jadi yang pertama sekali bila kita makan makanan akan pergi ke mulut dulu ah ha, mestilah daripada mulut. Mana ada orang makan ke hidung betul tak? Ah ha, jadi mula-mula kena move mulut. Ah ha, makanan kita akan makan di mulut. Okey, yang kedua akan turun ke mana? Ke esofagus. Okey, sebut semua. Esofagus. Ah ha. Okey, esofagus ni adalah dekat kita punya leher ni. Bukan leher yang ni, dalam esofagus ni ada bahagian dalam. Bahagian dalam ni ada esofagus. Macam aa, laluan sempit. Ha, itu kita panggil sebagai eso esofagus. Okey, yang ketiga adalah per perut. Ah ha, lepas ke esofagus dia akan turun ke perut. Ah ha, dan bila dah perut akan pergi ke usus lepas itu yang kelima baru akan pergi ke dubur. Okey, apa tu dubur? Ha, dubur tu adalah bahagian belakang kita. Okey. Seterusnya. Okey, sekarang ni kita nak belajar apa yang berlaku pada makanan kita makan setiap hari tu, apa yang berlaku? Ha. Okey, yang pertama, bila kita makan makanan, kita akan makan kod mana? Kod mulut betul tak? Okey, cuba tengok saya dihancurkan oleh gigi lidah dan alveo menjadi cebisan yang lebih kecil supaya lembut dan mudah ditelan. Okey. Bila kita makan kod mulut, kita perlukan gigi kita untuk menghancurkan makanan. Supaya apa? Supaya biskut besar macam ni kita boleh kecilkan dia, kita boleh hancurkan dia jadi kecil dan bercampur pula dengan alveo. Alveo kan licin kan? Alveo kita licin campur dengan makanan yang kecil baru kita mudah untuk tertelan. Ha jadi fungsi mulut adalah untuk menghancurkan makanan dan bercampur dengan air liur supaya makanan tu jadi lembut supaya kita boleh tertelan. Ah ha, okay. jadi macam mana orang yang tak ada gigi tu boleh makan pula? Okay, orang yang tak ada gigi dia tak boleh makan benda-benda macam biskut, benda-benda yang keras tak dimakan makan. Keropok ke tak boleh makan aa, ayam goreng ke tak boleh Dia hanya makan benda-benda yang lembut Contohnya buah-buahan Contohnya nasi air Ataupun minum sup ke sup-sup ayam ha, Itu tak apa Sebab makanan yang lembut Supaya mudah untuk dia telan ha, Sebab apa? Sebab tak ada gigi nak menghancurkan makanan ha, Jadi yang ada gigi ni Antum macam antum semua ada gigi ha, Kena jaga molek gigi Ha, jaga molek supaya apa supaya kita boleh makan macam-macam. Kita boleh makan biskut, kita boleh makan aiskrim, kita boleh makan apa? Ha, ayam goreng, benda-benda yang kita suka makan. Ha, sebab itu kena jaga gigi molek. Okey, gigi ni untuk apa? Untuk menghancurkan makanan. Apa yang jadi, apa yang jadi pada makanan dekat mulut akan menjadi kecil. Sebab apa? Sebab dihancurkan oleh gigi. Lepas tu makanan tu akan jadi lembut. Sebab apa? Sebab bercampur dengan air ha, liur. supaya kita mudah untuk kita telan. Okey, yang kedua. Yang kedua adalah esophagus. Ha, okey, esophagus ni dekat bahagian mana tadi? Dekat sini kan? Okey, apa pula fungsi esophagus? Okey, cuba baca. Di esophagus, apa jadi pada makanan dekat esophagus? Sempitnya laluan ini, ke manakah saya akan dibawa agaknya? Okey. Jadi esofagus kita ni laluan dia sangat sempit sebab itulah kita perlukan makanan yang besar tu contohnya biskut kita makan tadi biskut yang besar ni kita akan makan jadi lebih kecil supaya apa supaya kita mudah untuk telan sebab dekat bahagian esofagus ni laluan dia sangat sempit sempit ni Jadi kalau kita makan biskut besar ni dia akan, kalau dia lalu dekat kita punya esofagus ah ha, jadi akan tersepitlah situ akan tercekik Sebab itulah Sebabkan esophagus ni dia punya laluan dia sempit sebab itulah kita perlukan gigi kita, kita perlukan ileo kita supaya dia boleh lalu dekat bahagian yang sempit ni. Okey. Ha, itu dekat esophagus. Okey, seterusnya. Okey, dekat perut pula. Dekat perut makanan akan jadi apa? Ha, cuba je. Eh, kawan-kawan makanan yang lain juga ada di sini. Badan kami makin mengecil. Okey, makanan akan jadi lebih kecil dekat bahagian perut. Sebab apa? Antu nampak air ni. Air. Dalam gambar ni ada air kan. Ni bukan air sebenarnya. Ini adalah asid. Ha, dalam perut kita ada asid yang akan menghancurkan makanan jadi lebih kecil. Ha, dekat gigi tadi kita dah kecilkan kan. Waktu kita telan. Dekat perut tu akan jadi lebih kecil. Ha, jadi makanan akan jadi lebih kecil pada dekat pada mana? Pada perut. Okey. Lepas dekat perut dia akan jatuh semua ke bawah akan bagi kepada usus pula. Ha okey. Dekat usus ni lah bahagian paling penting. Sebab apa dekat usus ni, nutrien kami diserap ke dalam usus. Ha, dekat bahagian usus ni lah, nutrien kita akan diserap. Nutrien tu apa? Nutrien tu adalah benda yang Ustaz dah ajar sebelum ni. Iaitu macam vitamin. Macam karbohidrat. Macam mineral. Ha, itu semua adalah nutrien-nutrien yang kita perlukan dalam badan. Ha, contoh, antum makan buah-buahan. Contoh, antum makan buah oran. buah oran ha, ada vitamin Si, jadi vitamin C itulah yang akan diserap dalam tubuh badan kita. Ha, dekat mana dekat uh, dekat mana nutrien akan diserap? Akan diserap ke dalam U, usus. Okey, dekat usus ni dia akan diserap. Ha, apa yang diserap? Menu, nutrien akan diserap. Kalau antum makan yang goreng, protein akan diserap. Kalau antum makan buah-buahan, vitamin C akan diserap dalam badan. Okey. Jadi lepas seterusnya bila dah ah uh, dah nutrien uh, akan diserap kan kat, nu, kat usus tadi nutrien akan diserap. Okey, badan kita perlukan tak semua nutrien yang kita perlukan. Okey, contoh antum makan buah-buahan. Antum makan buah oren banyak-banyak banyak-banyak. Ah uh, jadi dalam badan kita perlukan aa, jumlah yang tertentu sahaja untuk vitamin C. Ha, tak boleh ambil semua vitamin C. Okey, jadi antum makan banyak-banyak mana buah-buahan pun, vitamin C yang diperlukan oleh badan kita, contoh vitamin C yang diperlukan oleh badan kita, perlukan 50 vitamin C. jadi 50 je lah. Jadi selebihnya yang antum makan vitamin C tu akan pergi ke mana? Ha, yang yang selebihnya nutrien tu tidak akan diserap. Dia akan pergi ke mana? ha, dia akan pergi ke dubur. Ha, dekat sini lah nutrien-nutrien yang tidak diperlukan oleh badan akan diserap dekat sini. Ha, dekat bahagian sini. Okey. Bila antum makan banyak-banyak-banyak dalam sehari antum makan banyak. Ada nutrien yang diserap oleh badan. Yang tak diserap oleh badan akan berkumpul dekat bahagian dubur. Ha, bila bahagian dubur kita kumpul-kumpul-kumpul nutrien yang tidak diperlukan. Jadilah tinja. Cuba baca sini kami dah jadi tinja dan tak diperlukan lagi. Kamu rasa ke manakah kami akan pergi selepas ini? Ah, ha. dah akan pergi ke mana? Akan ke pergi ke mangkuk tandas ataupun ah ha, tandaslah. Ah tandas. Lah. Ha, tandas. Okey. Tinja. Okey, tinja ni apa? Tinja ni adalah tahi kita ataupun najis kita. Ah. Ha. Macam mana boleh jadi najis ni? Macam mana boleh jadi tahi ni? Ah ha, tahi ni terjadi apabila nutrien yang tidak diperlukan oleh badan akan berkupu-kupu-kupu-kupu banyak-banyak-banyak jadi tinja. Nah, jadi bila dah tinja barulah kita buang air besar. Ha. Okey. Jadi dalam nanti kalau ada ujian, usah nak antum bagi tahu tinja, jangan tulis situ tahi. Nah, tinja ni bahasa sains. Yaitu tinja tu adalah nama lain bagi tahi. Tapi kalau tulis tahi pun ustaz bagi markah juga tapi kalau semuliknya kita tulis uh, tinja okey sebab tinja ni tak semua orang tahu ha uh, jadi antum orang yang tahu tinjanya adalah ta tahi. okey macam mana boleh jadi tahi ni uh, Nutri yang tidak diserap tadi yang dalam usus tadi kan ada makanan yang diserap makanan yang tak diserap tu akan menjadi tin tinja okey okey usah ulang sekali lagi uh, bila kita makan proses pencernaan kita akan mula daripada mulut mu mula-mula akan turun ke esofagus. Lepas esofagus akan turun ke perut. Yang keempat akan turun kepada usus. Dekat usus tu nutrien akan diserap. Dan nutrien yang tidak diserap akan pergi ke mana? Pergi ke dubur. Okey. Seterusnya. Okey, seterusnya kita akan belajar perbuatan yang mengganggu pencernaan. Okey. Apa yang orang buat yang akan menyebabkan uh, pencernaan dalam dalam badan kita tak berlaku, aa, tidak berlaku dengan baik. Okey, yang pertama adalah tengok gambar yang pertama. Perbuatan dia buat apa ni? Hmm sedapnya ayam ni dia makan sambil berlari. Apa yang akan jadi pada dia? Akan termuntah. Ah, akan terkeluar semua yang kita makan tu. Sebab apa? Sebab bila kita berlari, makanan tidak akan dicerni dengan baik. Bila tidak cerni dengan baik, dia akan naik akan muntah. Ah, jadi sebab itulah kita kena makan dalam keadaan duduk. Okey, makan molek-molek. Ha, baru lepas tu nak lari, lari lah. Okey. Yang kedua. Gambar yang kedua. Nyam, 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 nyam. Ha, dia makan macam mana ni? Dia makan dalam keadaan yang gelojoh. Makan cepat-cepat. Nak cepat je makan dia. Contoh, antum lapar. Lapar sangat. Tak makan sehari. Antum makan... Antum makan laju-laju. Uh, Ngam-ngam. -laju. laju uh mm, sedap sedap Mak asal sedap pula. Antum makan laju-laju-laju. Uh, Apa yang akan jadi bila antum makan laju-laju? Akan menyebabkan antum akan terbatuk. Uh, uhuh. ha. akan ter terbatu. Ha, jadi makan seselulah. Ah ha, makanan setiap hari makan perluh. Jangan makan laju-laju. Makan, kunyah perluh, lepas tu telan perluh bagi masa supaya makanan tu boleh jadi kecil, Lepas tu boleh telan. Ha, makan seseluh. okay yang ketiga, tengok gambar ketiga ni. Dia makan macam mana ni? Dia makan sambil bercakap. Bila makan sambil bercakap, apa yang akan jadi pada dia akan tercekik. Ha, sebab apa tercekik? Sebab bila kita makan, kita telan. Bila kita nak bercakap a ah, contoh a ah, kita nak bercakap a, ah, kadang-kadang makanan tidak telan habis. Dia akan keluar sikit. Bila keluar sikit tersekat, kita punya kat kita punya esophagus, sebab itulah akan menjadi tercekik. Sebab itulah bila nak bercakap ah, kena makan dulu baru bercakap. Ah, Nabi ajar macam mana? Kalau nak makan, makan dulu baru bercakap ha, Supaya apa? Supaya nak elakkan daripada berlaku macam ni lah Tercekik semua Okay Okay Itu sahaja daripada Ustaz Ustaz nak semua buka muka surat Buku aktiviti muka surat 34 dan 36 Ustaz nak siapkan muka surat 34 dan 36 Okay muka surat 34 apa yang Anto kena buat adalah Anto main puzzle. Okey, Anto lukis guna pensel. Okey, mula-mula bila kita nak makan, kita makan kot mana? Kot mulut kan? Ha, lepas mulut kita akan pergi, akan pergi ke mana? Ha, tu carilah sendiri mana jalan dia. Ha, lepas dah esofagus ke mana? Ke perut. Lepas perut ke mana? Ke usus. Lepas usus ke dubur. Lepas tu baru tamat. Ha, pastikan ha, antum cari jalan dia sendiri. Ha, antum buat. Bila antum dah buat. okey. usah nak antum tulis balik. Susun semula aliran makanan semasa pencernaan. Okey. mulut-mulut tadi kita makan kat mana? Mulut. Eja mulut. Tulis sini. Mulut. Lepas mulut apa? Esofagus. Ha, tulis balik. Dalam ni. Okey, muka surat 36 pula. Tanda perbuatan yang mengganggu pencernaan. Tengok gambar ni. Mana makanan yang mengganggu pencernaan? Tandakan, right. Tandakan pangkah. Dekat mana yang mengganggu pencernaan. Bila dah pangkah, anda tuliskan. Tuliskan dia punya jawapan kat sini. Ha, okey. Okey. Ha, so, saya rasa itu sahaja daripada Ustaz. So, saya harap semua dapat siapkan dengan baik. Okey. Okay, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.